Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagi. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah SWT. Mana kita dapat jumpa lagi pada hari ini. Saya yakin dan percaya anda bangun awal hari ini. Anda ada buat latihan hari ini, ada exercise dan anda berfikiran positif hari ini. Okay, so pagi ini saya baru selesai jogging 5 kilometer. Alhamdulillah, syukur peluang yang Allah berikan ni saya rasa syukur sangat. Sebab bukan semua orang dapat peluang untuk berlari berpeluang macam ni. Bukan semua orang dapat. Kalau orang dapat berlari sampai 20 km, 100 km, semua tu adalah dengan izin Allah SWT. Sama juga dengan anda yang mengalami GERD, gastrik. Anda juga dengan izin Allah juga yang berlaku. Dan dengan izin Allah juga ialah yang boleh menyembuhkan penyakit kita semua. So hari ini saya nak share dengan anda. Ada yang tanya mengapa kahak keluar. Okay, kahak tu keluar dari tekak kita bila berlakunya acid reflux. Okay, contohnya macam batuk, kan, batuk berpanjangan. Kenapa ada keluar cecair dalam batuk kita tu. Okay. So saya ada pengalaman itu. So saya boleh ceritalah kepada anda bahawa bila kita batuk tu adalah yang keluar tu adalah asid. Okay, asid yang keluar berwarna putih jernih. Itu asid sebab apa? Sebab dalam perut kita masih lagi belum okey dan dia punya penutup dekat perut tu masih belum lagi tutup dengan baik. Bila makanan yang kita makan diproses bertukar jadi asid tu dia akan naik dengan bantuan dengan batuk kita tu. Kadang-kadang kita tak batuk pun dia akan naik. Sebab apa? Sebab dekat perut kita tu ada satu tempat yang boleh menutup perut. Tapi dia tak dapat berfungsi dengan baik. So dia akan naik semula dan keluarkan cecair asid tu. So kalau anda perasan lah, kalau saya pengalaman saya ada dalam tekak tu ada putih-putih. Itu menunjukkan bahawa kesan pada asid yang berlaku reflux. So dia akan berlaku putih lah di kawasan mulut. Bukan penyakit tau, dia kesan. So begitu juga dalam esophagus kita. Dia ada kesan begitu. So kita kena kawal lah. Ambil apa cara dia nak mengawal. Macam mana cara dia. Semua dah tahu kan. Saya dah banyak kali terangkan bahawa apa yang berlaku dalam penyakit GERD. Ambil ACV, apple cider vinegar tu. Ambil juga lemon, ambil juga madu. Campurkan sekali, tak ada masalah. Ataupun nak ambil salah satu pun okey, boleh juga. Lebih baik anda campur lah. Kalau tak ada bajet, ambil lah lemon. Beli lemon yang RM1 kan. RM1. Sekarang ni RM1, RM1.50 macam tu lah. Bermodalkan RM1 hingga RM2, anda dah boleh dapatkan suplemen original untuk rawat penyakit GERD anda. Anda jangan bimbang lah. Saya memang dulu kerap minum air lemon. Bawa air lemon, ambil botol besar, letak sebiji lemon, potong halus-halus, hiris halus-halus dan rendam dalam tu. Daripada pagi sampailah ke petang. Lepas tu dah balik tukar. Saya buat macam tu. Dan bila waktu kita keluar cari rezeki, saya bawa botol air besar dan letak lemon dalam tu. So saya minum lah. So alhamdulillah. Tekak saya dah okey. Saya punya perut pun dah tak meragam. So kena istiqamah lah, konsisten kan. Cuba tengok dalam video yang saya cakap konsisten tu. Kenapa kena konsisten? Buat apa sekalipun konsisten tu penting. Ataupun istiqamah kan. Sangat penting. Kalau sekadar buat acuh tak acuh, macam mana kita nak berjaya keluar daripada masalah kita. So jangan lupa buat. Jangan lupa ikhtiar. Okey, jumpa lagi. Nanti kita jumpa lagi di video seterusnya. Saya tak mau panjang supaya anda dapat manfaat betul-betul dan amalkan apa yang saya cakap. InsyaAllah dengan izin Allah ada perubahan dalam penyakit anda. Dan banyakkan zikir, selawat,
banyakkan buat benda yang baik. Okay, bersedekah, bantu orang lain, bagi makan orang lain, bantulah sekadar yang anda mampu. Orang minta bantuan, terus bagi. So biar ada komitmen manfaat kepada orang lain juga. Okay, itu adalah salah satu cara untuk kesembuhan, bukan saja kepada suplemen atau ubat yang kita makan, benda-benda lain juga kita perlu lakukan. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.